Tajuk berita, naib ketua pemuda UMNO tegur pemimpin BN masih tak sedar diri. Pemuda UMNO membidas kepimpinan tertinggi parti itu kerana tidak melakukan bedah siasat bagi mengenal pasti punca kekalahan Barisan Nasional BN pada pilihan raya umum ke-14 PRU-14 lalu. Naib Ketua Pemuda UMNO Syahril Sufian Hamdan mendakwa UMNO dan BN mengeruskan kehidupan selepas PRU-14 seperti tiada apa yang berlaku sehingga menyaksikan parti mengalami kekalahan paling teruk dalam sejarah pada PRU-15 lalu. Untuk rekod pada PRU-13 lalu, BN menang 133 kerusi parlimen namun hilang kerajaan pusat pada PRU-14 apabila memperoleh 79 kerusi. Pada PRU-15 lalu, BN mengalami kekalahan paling teruk dalam sejarah apabila hanya menang 30 kerusi parlimen. Mengulas lanjut Syahril yang meletak jawatan Ketua Penerangan UMNO setelah BN kalah PRU-15 lalu, berkata BN perlu sedar diri dan jangan terlalu selesa dengan keputusan mudah, antaranya menetapkan kerjasama dengan parti politik tertentu demi masa depan politik gabungan itu. Nak move on, teruskan ini tak bermakna kita buat tak tahu. Move on ini tak bermakna kita gembira dengan rakan baharu kita sehingga kita lupa kita berada dalam kedudukan hari ini kerana kita menang 30 kerusi. Kita sudah tak boleh ambil jalan pintas untuk mengelak perbualan yang sukar. Saya yakin kita boleh, pemimpin boleh jelaskan keadaan. Kita boleh membiasakan diri dengan situasi yang baharu. Boleh mewajarkan kenapa kita dengan Pakatan Harapan, PH dan sebagainya. Itu semua ahli pun nak dengar tetapi lebih penting daripada itu, boleh tak kita hadam sebenar-benarnya apa masalah asas dalam parti ini? Barulah kita tahu apa yang kita kena ubah kalau tak 30 kerusi boleh tergelincir lebih teruk lagi. Dalam hal ini saya pun bersetuju dengan Timbalan Pengerusi UMNO Johor, Datuk Nur Jazlan Mohamed. BN kena buat post-mortem, bedah siasat, betul-betul apa yang berlaku pada PRU-15. Ini kita tak buat waktu PRU-14, katanya menerusi rakaman video TikToknya hari ini, 9 Disember 2022. Pada PRU-15 lalu, Syahril kalah tipis di tangan bekas Ketua Menteri Melaka Adli Zahari di kerusi Parlimen Alor Gajah. Beliau menyatakan sokongan terhadap kenyataan dibuat Menteri Besar Johor, Dato' On Hafiz Ghazi yang menuntut Presiden UMNO Dato' Seri Ahmad Zahid Hamidi berundur berikutan kekalahan teruk BN. Memetik laporan BH, Syahril melahirkan kebimbangan apabila mendengar hujah terlalu mudah berkaitan kerjasama BN dengan PH, bahkan PAS sekalipun. Berdasarkan hujah yang beliau dengar, kononnya BN boleh meraih undi bukan Melayu apabila bekerjasama dengan PH, manakala dengan PAS pula boleh memperoleh sehingga 130 kerusi. Kali ini tak boleh dah. Kali ini ekstra penting kita buat bedah siasat betul-betul kerana BN hanya tinggal 30 kerusi. Saya pun sudah risau sikit sebab sudah mula dengar hujah-hujah simplistik. Kita bersama dengan PH kita boleh menang undi bukan Melayu, sama macam lepas PRU-14, kita bersama PAS. Kita campur undi BN, kita campur undi PAS, kita boleh memang 120-130 kerusi. Adakah anda pasti semudah itu? Tanpa perubahan yang sebenarnya, ia tak semudah itu. Kira-kira kita ini tak sama dengan kira-kira pengundi. Ahli kita juga 3 juta. PRU-15 hari itu pun kita dapat 3 juta undi dan kita pun tahu tak semua ahli UMNO yang undi BN. Kita kena tanya kenapa, katanya. Walaupun nama UMNO sinonim dengan orang Melayu, Syahril berkata ia masih gagal menarik sokongan orang Melayu untuk mengundi parti berkenaan. Sekian berita. Kredit diberikan kepada portal Agenda Daily atas ehsan berita ini. Jangan terlepas daripada sebarang informasi terkini daripada pihak buletin kita. Jangan lupa like, komen dan subscribe sebagai tanda sokongan anda kepada kami serta kongsikan video kami di media sosial, Facebook, Instagram, WhatsApp group dan Twitter. Semoga kita semua sentiasa dilindungi daripada segala wabak penyakit, dijauhkan dari sebarang bencana dan sentiasa dimurahkan rezeki. Amin. Ya Rabbal Alamin.